Kita cubalah. Kan? Kenal dengan tak kenal. Isteri saya rasa mungkin dia suka makan ni lah kot. Kuah lah, sup. Samyang. Perut lembu lah. Salah! Betul. Betul. Makan favorite apa? Sambal goreng babat hitam. Dia suka makan nasi kerabu. Paya asam pedas. Okey, betul. Yang tu betul lah. Betul, betul. Tak betul. Run. Nama ibu untuk isteri Aminah dengan Basri. Nama mak Siti Asmah. Ayah Muhammad Hamdari. Nama ibu je Aizuri. Nama ayah je ya Allah. Abang. Nur Muhammad Asri. Zainab dengan Ghazali. Nama ibu Munah. Bapak Muhammad Latif. Betul. Nama mak mertua saya A few moments later. Apa ni? Lupa. Nama mak tua lupa ni. Semalam ingat hari ni lupa. Semalam ingat hari ni lupa. Ayah dulu lah. Ayah dulu mamak binti Ibrahim. Allah. Allah. Salah. Kak nikah itu ingat? Ingat. Lepas kak nikah lupa. Oh. Birthday dia 25 hari bulan 10. 26. 29. Tujuh hari bulan 3, 1981. Study dia STPM dia sastra forensik. Dia dia lebih pada bahasa Arab Islamiknya lah is apa ni? Course yang berkenaan dengan macam benda ni macam tilawah punya tu apa nama tu? Islamik punya tu macam Islamik punya course ah. Betul. Betul. Sama juga lah. Sama juga. Tak lain. Kulinari. Kulinari. Mechanical, electric, pada mesin lah. Tak, saya belajar engineering. Saya belajar diploma engineering. Betul. Kulinari lah. Orang perempuan memang dah lagu tu.